Okay, hi, hello, Mingalawa. Welcome to Malay Language and Bilingual Choice for Life. I know. Today, you know, pure practice. We don't have such a long time. Move your arrow, pure jam, no. Today, move your arrow, Malay lo. Hari ini hujan. Hari ini hujan. Okay, arrow Malay lo. Ni malo. Today, move your arrow. Okay, move your arrow. Di sini lah. Di sini. Asal Malay lo tu. Hari ini hujan. Oh, hari ini hujan. Hari ini se. Hari ini mau ya lah. Ni hari Yesus ni dia banyak se. Hari ini. Lupa Malay se. Tengok. Tempat ini basahnya. Basah se. Hari ini Yesus ni awak nak susut ni apa? Tengok tempat ini basah. Di ni agak yang se ni apa? Yang Yesus susut ni apa? Okay. Tempat ini basahnya, sui. Ini agak ayam sul, ayam susu. Iru muka awak, tuan. Okay, cheese, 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 thank you, bye bye, cheese, tomorrow.